Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Oke, hari ini dalam video kali ini mungkin lain daripada yang lain lah. Kalau korang stay dekat channel saya ni, korang tahulah apa yang saya buat sebelum-sebelum ni. Dan ni saya rasa merupakan kali pertama lah saya nak buat unboxing barang-barang daripada Mr. DIY. Biasanya kalau korang tengok YouTuber-YouTuber lain yang buat haul ataupun unboxing barang-barang daripada Mr. DIY, kedai RM2 ni, korang terbiasalah dengan video yang saya akan buat ni. Jadi ni first time saya buat video sebegini. Harapnya kalau korang suka, korang boleh tekan tombol like dan share kepada rakan-rakan yang lain, okay? Jadi untuk kali yang pertama saya buat ni, kalau korang suka mungkin korang boleh komen dekat bawah. Mungkin lepas ni next time mungkin saya boleh beli lagi barang-barang daripada Mr. DIY ataupun kedai RM2. Saya akan rekomenkan dekat korang kalau barang tu terbaik, okay? Jadi tanpa melengahkan masa, apa yang saya beli dekat kedai Mr. DIY tu sebenarnya saya mencari beberapa item lah untuk dibuat sebagai aksesori untuk pegang phone dan pegang kamera dalam kereta lah. Jadi saya panggil aksesori kereta untuk saya memudahkan saya letakkan phone dan sebagainya, okay? Jadi tanpa melengahkan masa, saya nak tunjuklah kepada anda semua apa yang saya beli barang-barang tu, okay? Jadi ni guys, Mr. DIY, okay? Jadi saya beli 4 barang kesemuanya. Jadi saya akan tunjuklah kepada anda semua macam mana barang tu berfungsi dan apa yang tujuan sebenar saya beli barang tu, okay? Okay guys, untuk barang yang pertama, sebenarnya barang ni kalau korang dah biasa dengan barang yang untuk sangkut-sangkut tu, mungkin korang familiar lah dengan barang ni, okay? Inilah barang dia. Nampak ke? Ni barang dia. Ni untuk orang kata barangan keperluan yang kita beli, kita nak sangkut dekat dalam kereta. Kalau dekat bonet tu penuh, kita nak sangkut dalam kereta, jadi kita boleh guna penyangkut ni. Penyangkut ni dia kata dekat sini maximum carrying weight approximate 3 kg, ataupun dia kata anggaran dalam 3 kilo lah boleh. Tapi itu hanyalah anggaran daripada apa yang dia katalah. Kalau ada terlebih ke ataupun kurang daripada tu, dia tidak tanggung katanya lah dekat situ. Dan inilah barang yang dia, okay? Jadi dia bagi 2. Ni satu. Jadi kita boleh sangkut 2 lah. Kalau macam kita nak sangkut botol air, kita boleh guna benda ni. Kalau kita nak sangkut hanya plastik untuk ke pasar ke, plastik ikan ke, ataupun barang-barang yang kita beli, kita just sabut benda ni. Kita guna benda ni yang kat bawah, kita sangkut plastik, sangkut dekat belakang kerusi tu, okay? Jadi kita boleh guna sebagai alternatif untuk kita jangan bagi bersepah lah dalam kereta tu. Takkanlah kita nak letak barangan kita, barangan basah ke dekat dalam kereta begitu je atas cushion. Jadi kita letak benda ni sangkut, okay? Jadi begitulah kegunaan dia. Jadi saya guna ni ada fungsi jugalah saya beli ni. Jadi kalau korang berminat, korang boleh cari dekat Mr. DIY, okay? Barang ni memang boleh berfungsi dengan baik dan membantu anda, okay? Jadi dia ada beberapa lah versi ataupun varian dia. Mungkin yang satu lagi tu saya tengok, dia bukan sangkut gitu. Kita kena cabut kepala kursi tu, kita kena letak daripada atas. Sekiranya kita tak boleh, orang kata tidak boleh berpindah randah lah, jadi dia akan stay situ. Kali kalau korang beli yang ni, dia boleh berpindah randah. Buka cabut dia, boleh letak dekat kursi sebelah ataupun nak letak sebelah kiri ke sebelah kanan, ikut terserah pada anda, okay? Jadi inilah barang yang pertama saya beli. Barang yang kedua, barang yang kedua pula, ini dia phone holder. Phone holder ni sebenarnya saya beli untuk letak saya punya phone lah. Apabila saya nak pergi perjalanan jalan ke, kalau nak guna GPS ke apa ke, saya letak dia dekat cermin. Jadi tanpa kita perlu pegang ataupun menyusahkan kita, saya boleh gunalah phone holder ni. Phone holder ni nanti jap saya buka, okay?
guys. Jadi saya dah buka, jadi beginilah bentuk dia. Okey, jadi beginilah rupa dia. Nanti kita lekat je dekat kita punya cermin. Dan kita letakkan phone kita dekat sini. Apabila kita memandu, kita just tengok je. Okey, ke sini. Ha, jadi senanglah, memudahkan kerja kita. Jadi kalau siapa-siapa yang tak suka lekatkan dekat cermin, boleh beli yang lekat dekat dashboard tu. Jadi terpulang kepada anda. Ni orang kata alternatif kita membuatkan, tak payahlah kita tengah dry, kita pegang. Jadi ini merupakan satu alternatif yang baiklah untuk kita memudahkan kerja kita jugalah, kata cari map ke apa ke dalam kereta tu, tanpa buat dua kerja dalam satu masa. Cuma kita tengok dekat phone holder kita. Okey, itu sama boleh try. Okey, jadi kalau siapa-siapa minat, boleh cari dekat Mr. DIY. Okey, jadi kita pergi ke barang kita yang ketiga. Okey, barang kita yang ketiga ni special jugalah untuk anda yang dekat rumah tu. Okey, barang yang ketiga ni merupakan satu alas dekat kita punya dashboard tu. Alas apa? Ini dia yang kita cari selama-lama ni. Okey, jadi barang ni sebenarnya dia berfungsi jugalah kepada saya, sebabnya kadang-kadang kita nak letak phone ke, ataupun kita punya jam ke, kita punya GoPro ke, ataupun kamera, boleh letak lah atas benda ni. Okey, sekejap ya guys, saya nak buka ni. Okay guys, ni dia. Kalau korang boleh nampak ni lah rupa bentuk dia. Semua barang ni saya beli daripada Mr. DIY dan Kasan Auto Accessory yang keluarkan benda ni. Okay, inilah benda dia. Oh, dia agak melekat sikit. Okay, ni benda dia. Haa, gitu. Nanti atas dashboard kita just letak. Ni kita boleh letak lah Kamera ke telefon ke, gitu. Ni kita punya telefon. Kita letak je telefon atas dashboard begini. Ataupun nak letak begini pun boleh. Nak letak begini pun atas dashboard nanti boleh je. Okay, ni dia panggil apa barang ni? Dia panggil skid proof fit for phone, iPhone. Sesuai digunakan dalam kereta lori, boleh guna, tak ada masalah. Jadi inilah kegunaan dia. Jadi saya nak letak phone ataupun kamera, saya boleh gunalah untuk kegunaan sebegitu. Dan satu lagi barang yang saya beli merupakan sama je seperti yang barang yang ketiga tadi. Jadi cumanya dia agak besar sikit. Dan dia ada nombor ni. Korang boleh nampak tak nombor-nombor ni? Kita boleh letakkan dekat sini. Contoh macam kalau korang nak tinggal kereta ke, korang just letak nombor telefon korang dekat sini. Nanti korang boleh tinggal je kereta tu. Ataupun kalau dah berpak ke, adalah orang boleh tengok kita punya nombor phone dekat situ. Senanglah, memudahkan kerja kita. Ini agak besar sikit lah. Ni yang largest tu, yang small. Yang tadi tu yang small, ni yang last sikit. Yeah. Jadi nak letak barang yang lebih besar daripada benda tadi tu, tak ada masalah lah. Cuma macam kalau kamera kita besar sangat ke, ataupun nak letak kita punya makanan ke, boleh letak atas ni. Okay, sekejap ya saya nak buka. Guys, jadi inilah kegunaan dia. Ni dia ada bagi nombor-nombor apa semua ni. Nanti korang boleh letakkan dekat sini nombor yang seperti mana yang saya bagi tahu tadi. Dia yang ni besar sikit lah. Okay, besar sikit untuk kegunaan kita letak atas kita punya dashboard tu. Senang, kita senang.
Okay guys, jadi begitulah keempat-empat barang yang saya beli tadi. Yang pertamanya saya beli penyangkut yang boleh sangkut barang-barang kita tu. Yang keduanya saya beli phone holder untuk letakkan saya punya phone. Yang ketiga saya punya orang panggil skid proof ataupun phone smartphone holder. Sama je dia punya kegunaan dia, yang tu dia kecil, yang keempat tu dia besar sikit. Barang yang keempat tadi yang saya beritahu anda tu besar sikit. Jadi kamera yang saya nak letak tu kalau besar saya guna yang large, kalau yang kecil tu saya guna yang small je lah. Okay, jadi saya rasa setakat tu sajalah video unboxing saya pada hari ni. Jadi next video mungkin saya akan tunjukkan dekat korang bagaimana saya letakkan barang-barang ni dalam kereta saya. Okay, jadi memudahkanlah apa yang saya nak beritahu nanti. Okay, jadi saya rasa setakat tu saja video saya pada hari ni. Saya mohon maaf kalau ada tersalah kata ataupun tersalah video ni, kekurangan ke apa semua, sebab ni first time saya buat benda ni. Mungkin lepas-lepas ni saya boleh improve lagi. Okay, kalau ada yang tak kena, korang boleh komen kat bawah. Kita jumpa dalam video lain hari. Assalamualaikum. Bye-bye. Kemahmin.